Okay, so mungkin saya sambung terus lah. Kalau tak ada soalan, saya sambung EJ Baik. dengan JJ lah. Okay, so sama juga EJ, kita expect pergerakan dia ke atas, okay, untuk test this resistance again. Most, daripada tadi dia daripada 144, almost dah naik 100 pip. Saya expect maybe another 100 ataupun 200 pip. Okay, maybe boleh sampai 146 ataupun test mula 147 dekat sini. Lepas tu baru turun. Okay, so pergerakan buat masa ni, generally JPY saya expect lemah lah untuk minggu ni. Tapi bergantung pada news besok. Walaupun malam ni nampak JPY lemah, kalau news besok tiba-tiba jadi kuat dan pattern ni tak berlaku, dia terus naik yang ni, terus dia turun. Okay, so yang ni boleh berlaku kalau news besok berkaitan Japanese Bank of Japan punya policy. Okay, tapi kalau tak ada apa-apa surprises, then kita expect moment ni lah. Okay. So, mungkin dia akan create bearish flag untuk turun ke bawah. Okay, so ini adalah untuk EJ. Next, saya so, GJ. Okay, so GJ pun nampak tadi almost dalam berapa pip? 165 dalam 100 lebih pip, 120 pip macam tu. Okay, so kita nampak ada pergerakan yang ke atas. So saya expect ada lagi pergerakan ke sini, 100 to 200 pips easily. Okay, lepas tu baru turunlah. Tapi ini tanpa apa-apa yang BOJ punya statement eh. Buat masa ni saya tak tahu apa statement dia. Ini just purely sentiment sekarang. Tapi kalau BOJ news kacau besok, then boleh menjadi bawah lah. Okay, tiba-tiba. Okay, so itu sajalah. Okay, baik. Terima kasih Cikgu Rashid. So, itu analisa untuk EU, GU, UJ, GJ dengan EJ. Cikgu Rashid, tadi saya dah nampak Cikgu Rashid bagi outlook yang EU akan turun. Kiranya long term USD akan menguat. Bukan long term, boleh kata mid term. Sejak sebulan, sebulan dua bulan ni US dollar kita jangka melemah. Tapi lepas melemah, kita expect at least 50% ataupun 30-40% punya retracement untuk US dollar kuat semula. Lepas tu baru US dollar lemah balik. So, saya rasa, sebab saya ada macam terbaca orang tulis apa next. Yalah, next year mungkin orang lebih fokus pada apa recession. So adakah betul, benda tu akan melemahkan USD atau menguatkan USD eh? Sepatutnya melemahkan USD, tapi nampak gaya perkembangan terbaru apa kalau siapa yang tengok FOMC 2 minggu lepas ya, ataupun minggu lepas ya, minggu lepas kan FOMC, FOMC yes, ramai apa governor bank of governors dia market tersalah baca dia orang punya sentiment, market kata, ingatkan dia orang akan apa dovish, tapi kebanyakannya jadi hawkish. Jadi market at least sampai bulan 2 expect mungkin US dollar akan kuat semula. Tapi untuk bulan ni kita expect US dollar melemah lah. Cuma sebelum asalnya next FOMC meeting bulan 2. Jadi bulan 1 tu towards end of bulan 1 kita expect US dollar mungkin menguat sampai FOMC bulan 2. Okay, baik. Terima kasih juga Rashid. Okey, baik, kita ada soalan daripada Tuan Zul ya. Index rasa ni one leverage 1500 eh, boleh ke trade contoh 0.01. Tuan Zul tak boleh ya, sebab XM dia punya minimum lot ialah 0.1 ya. So Tuan Zul boleh cubalah sebab leverage dah berubah, so margin use yang diperlukan tu dah kecil. So, Tuan Zul boleh try trade tengok 0.1 lah. Okay, Cikgu Rashid ada permintaan daripada Pinky untuk go. Bukan Pinky patutnya bagi signal ke untuk kita? Tak, so, dia tengah leading kan? Dia tengah leading 300.